Ni, topik rumah tangga. Hai, memang dekat dengan jiwa kita. Dia bulan puasa pun dia tak bagi cat tau. Dia akan merentan-rentan juga. Macam mana tu Zura? Hari ni topik seperti yang diwawarkan oleh Syu tadi. Kesetiaanku dicurangi suami. Bagi wanita-wanita di luar sana. Kalau bahasa kasarnya macam mana Zura? Bahasa kasarnya, apabila wanita-wanita ni kadang-kala ada yang memang setia sangat. Memang ikut telunjuk lah. Memang dengar kata. Tapi macam mana sekalipun ada juga suami-suami ni mengambil kesempatan terhadap isteri-isteri ini sampailah curang, main kayu tiga dan sebagainya. Kayu tiga, kayu empat, kayu lima, kayu enam. Kita minta dijauhkanlah. Minta dijauhkan. Bulan Ramadan ni bersama-samalah kita banyakkan doa. Tapi yang mana baik tu kita jadikan sebagai taulah dah. Okey, kita kenalkan tak sabar jadi hari ni jadi pengerusi kat sini. Ya, silakan. Kita ada Suzana Ghazali, perunding psikologi keluarga dan juga guaman syari. Terima kasih. Selamat datang. Selamat puasa. Selamat puasa Zura. Okey, dan kita juga bersama dengan pasangan yang begitu romantik sekali. Kita bersama dengan di hujung sana Dr. Cik Muhammad Hafiz, Cik Baharum dan juga isteri Lufia. Apa khabar? Selamat datang. Selamat datang. Terima kasih. Saya juga adik. Saya tak tahu. Ada. Kau kata jodohnya panjang. InsyaAllah. Okeylah. Nak membuka ruang bicara kita pada hari ini. Tempat Ramadan ni. Populusi. Ya. Macam mana ceritanya tu? Tentang kesetiaanku dicurangi suami. Baik, dia kalau diikutkan sebenarnya isu curang. Maksudnya dalam rumah tangga bila suami buat curang tu adalah perkara biasa. Contoh kalau jumpa dengan Kak Su, suami saya ada orang lain. Okey, macam mana ada orang lain? Benda yang biasa sangat-sangat. Sebab kalau ikutkan, kalau contoh macam tahun ni, 21 tahun agak dalam bidang ni. Permulaan dulu memang banyak suami yang curang. Sekarang ni pun dah hampir sekata. Jadi poin dia sekarang ni macam pakat-pakat curang pula. Tapi berbalik pada topik kita. Bila seorang isteri yang setia itu dicurangi juga oleh suaminya. Kadang-kadang dalam banyak keadaan adalah disebabkan kesilapan isteri itu sendiri, macam Zura sebut tadi, kesetiaan membabi buta, mungkin antaranya. Dan hikmahnya adalah si isteri itu Allah nak tegur. Ada kesilapan yang engkau buat dalam mencintai suami, dalam setia kepada suami, maka Allah nak kau sedar yang suami kau ni ada kesilapan sebab kau salah manja, maka inilah sentap. Sebab wanita kita hari ini, jadilah apa hal pun, suami pukul okey lagi. Suami tak kerja pun okey lagi, sanggup jaga suami. Ada kisah dekat 22 tahun suami tak kerja langsung. Mula kahwin suami blacklist, lepas kahwin isteri bekerja. Nama suami dah clear, siap berharta-harta lagi menambah-nambah. Tapi akhirnya suami curang. Sebab apa? Nak sedar yang kau dah abaikan tanggungjawab suami kau, maka Allah nak bagi kau kesedaran. Kalau tak sentap. Perempuan tak selamat punya lain. Picture dia. Dia lama tu. Banyak ni benda nak dicongkil-congkil lagi sebenarnya. Okey, macam Lufia dengan suami ni berapa lama kenal sebelum kahwin? Tak adalah lama sangat. Honestly tak adalah lama sangat. Tapi memang pertemuan tu dengan cara kita, proses kita nak kahwin tu memang agak cepat. Sebab kita rasa macam memang ni. Sebulan dah sebelum tak adalah macam tu. Lama sangat. Mana tahu kata dia cepat ni kan. Dia jangkakan begitu je. Taklah. Kira macam dalam setahun tu tak pada Lufia dalam agak cepatlah juga kan. Lepas tu sekarang dah berkahwin dah berapa tahun? Berapa lama ya? Anak kita setahun. 2 tahun. 2 tahun lebih. Macam career Dr. Hafiz sendiri agak berbeza lah dengan bidang seni Lufia sendiri. Bagaimana agaknya pada ketika itu mungkin dalam proses percintaan itu macam mana agaknya kita ni sentiasa menjaga kelakuan kita, menjaga tingkah laku kita supaya ianya sentiasa berada dalam keadaan baik untuk mengeratkan lagi hubungan kita. Mungkin Dr. Hafiz nak dengar, nak ada pandangan. Maksudnya waktu sebelum mendirikan rumah tangga itu dah adapt, proses adapt itu. So dalam proses kita orang untuk adapt together. So actually saya sebelum kahwin lagi kita orang take time lah untuk mengenali each other. So dengan cara kita berjumpa dan kita mengenali lah. So di situ kita tahu hati budi masing-masing. So, dan apabila kita mengenali hati budi masing-masing tu dan kita rasa lebih confident untuk teruskan hubungan yang seterusnya. Di antara Lufia dengan Dr. Hafiz, siapa lagi kuat cemburu? Jeling-jeling aja. Jeling-jeling tu ada makna tu. Sebab kadang-kadang ada cemburu. Sebab tengah puasa kan. Kat kadang ada suami juga dia tak suka isteri dia kuat-kuat cemburu tu, dia rasa rimas tu dia dia ada main pintu belakang pula. Macam mana tu? Baik, kena kunci pintu belakang. Kena kunci pintu belakang tu. Sekarang dia meresap masuk payah. Baik, dia kalau ikutkan sekarang ni memang keadaan sebenarnya bila kata isteri itu terlalu cemburu, kadang-kadang tindakan yang diambil adalah dia seolah-olah mengawal dan mengongkong suami. Itu pantang paling besar. Sebaiknya kalau ikutkan memang tak ada siapa pun yang suka. Ada ke orang, abang nak kahwin lain. Ya ke abang bila? Tak ada, tuan gila tak buat macam tu kan. Jadi poin dia sekarang ni maksudnya bila katakanlah seorang isteri itu tahu suami dia sedang bermesra dengan orang lain. Tak perlulah kata sampai ayat cinta, tapi kau tiap-tiap hari ni kau ni pagi-pagi duk hantar mesej kat suami aku salam subuh, moga Allah mudahkan urusan. Kan kadang-kadang kenapa? Kenapa? Kan tak perlu. Walaupun tu je. Balas pun tak perlu. Kalau Lufia balaskan, Dr. Hafiz okey kejap lagi kena masuk ya. Ada ni ada jumpa-jumpa pagi-pagi subuh pukul 3 pagi. Jadi nak tanya penyakit. Penyakit ni ubatnya apa okey juga. Tapi penyakit pun biarlah waktu betul, jangan tengah malam pula kan sakit apa benda sakit hati sebenarnya kan. Contoh. Jadi berbalik pada keadaan tersebut, kalau contoh katakan dampak situasi ada seseorang wanita sedang rapat dengan suami kita ni, kita boleh tak senang hati, tapi apa yang perlu dibuat sekarang tu jangan over cemburu. Mula-mula sekali tanyalah siapa tu bang. Kan? Dia memang akan menafikan, hatta kalau betul ada hubungan dia akan menafikan. Jadinya jangan tunjukkan kecemburu yang melampau-lampau, plus paling penting jangan meroyan. Okey. Kalau meroyan kau mengamuk sangat-sangat, become wild. Ya, maka itu macam maka itulah kan. Dia akan rasa macam memang patut pula aku cakap orang lain, bini aku tak faham aku. Bini aku garang sangat. Aku baru tak ada apa-apa pun. Bukan ada apa-apa, kawan biasa je. Kan nak kawan biasa teman mesra ni pun. Jadi suami rasa macam isteri tak memahami. Benda tu salah tapi dia rasa benda tu betul. Bagi dia tak salah, selagi belum cukup 4 belum salah. Jadinya maka isteri yang kena cool, relax sebab dah banyak sangat kes akak. Mungkin Lufia ada pandangan tertentu mengenai apa yang dikatakan oleh Puan Suzana kita berkaitan dengan kita perlu calm, kita perlu ada perasaan. Siapa selalu buat gaduh, cari gaduh dulu? Kita? Itu rahsia keluarga. Itu rahsia keluarga. Selamat kan? Selamat. Jawapan selamat. Pandangan seorang isteri. Jawapan selamat. Okey, untuk suami yang curang, untuk orang lain lah ya. Pada Lufia, perkataan curang tu dah salah. Memang salah. Walaupun lah isterinya apa ke ataupun suaminya apa ke perangai dia, perkataan curang tu dah salah. Dari segi Islam ataupun undang-undang pun salah. Jadi pada pendapat Lufia, kalau lelaki itu curang, maknanya dia diri dia sendiri kurang tanggungjawab. Dan juga kalau dah ada kurang tanggungjawab, lepas tu komunikasinya tak baik. Mungkin apa yang dia tak suka pada isteri dia, dia patutnya duduk, cakap. Jangan lebih pada menyimpan. Betul. Itu satu masalah yang besar kalau kita tak ada komunikasi yang macam jujur. Cakap apa yang dia tak suka. Kadang-kadang lelaki ni agak reserve, agak menyimpan. Jadi, Dr. Hafiz agak menyimpan orangnya. Saya tak macam mana? Tak. Getting better. Maksudnya dari segi untuk kita nak jujur bercakap tanpa emosi. Betul, lah. Untuk kita tahu dengan lebih mendalam tips macam mana kita nak bercakap, berkomunikasi, teknik berkomunikasi berkesan tu. Cari yang betul. Cari yang terbaik sebenarnya. Dan juga tadi kita banyak opini orang perempuan. Kita nak tanya lagi Dr. Hafiz punya orang lelaki. Kenapa dia sampai tergamuk nak curang dengan isteri dia? Apa sebagai seorang lelaki, apa dia rasa faktor-faktor yang buatkan dia boleh curang isteri dia? Kita akan bersama pandangan sebenarnya sebagai seorang lelaki suami. Okey, kita akan berhenti berehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. Masih lagi dengan topik curang kita, kesetiaanku dicurangi suami. Okey. Jadi untuk mengimbangkan perbincangan kita lah. Tadi kita orang perempuan. Kesian orang lelaki, kaum lelaki kat sana seorang aja. 3 lawan 1, 4 lawan 1. Macam mana? Macam Liverpool kan menang 4-0 lawan Barcelona. Tiba. Okey. Kita pergi 4-4. Okay. Jadi sebagai seorang lelaki, pandangan lelaki, apa macam doktor kan banyak berjumpa dengan orang macam Zura beritahu tadi. Macam mana cara-cara untuk kita mengawal diri supaya kadang-kadang benda yang mudah macam dah okey ke apa khabar, benda-benda yang mudah macam tu dia boleh menjurus ke arah-arah yang bukan-bukanlah. So, bagi saya lah, pandangan saya kan, mengenai lelaki yang curang ni, actually yang pertamanya saya rasa lebih kepada ilmu pengetahuan. Dari segi agama, seperti soal hukum. Okey, so di mana mereka sebenarnya tak pasti so bahawa mereka buat itu adalah salah. So yang keduanya actually tak kuat dengan godaan lah. Godaan wanita itu sendiri. Cantik tapi cantik lagi isteri saya. Mata saya ada lagi tak? Okey. So and then saya rasa dan actually lelaki ni mungkin kerana personality mereka yang memang macam tu daripada dulu lagi. So membuatkan dia orang actually suka-suka. So nak bercurang ni just kerana suka-suka. Okay. Then ini pengalaman kawan-kawan lah kan. Tanpa memikirkan kesan kepada keluarga. Betul, betul. Perasaan isteri. Jadi sebagai seorang suami tu kan, perlu meletakkan satu limitasi sebenarnya. Had diri kalau dah berkeluarga, dah berkahwin, perlu ada had tertentu. Tak boleh WhatsApp dan sebagainya malam-malam contohnya. Okey, di zaman sekarang ni kita banyak platform digital. Banyak yang kita gunakan. Contohnya laman sesawang Facebook, Instagram, kita ada WhatsApp, Insta Story dan sebagainya. Jadi macam mana kita nak kawal benda-benda ni supaya jangan terjebak dengan perkara-perkara negatif yang boleh memungkinkan kemudaratan dalam rumah tangga. Wah, marah betul. Betul dia kan. Dia punya soalan dia pun macam tu dah kan. Untuk mengelakkan kemudaratan. Baik, perkara pertama sekali, kita kena faham teknologi adalah untuk memudahkan. Dan paling penting teknologi untuk mendekatkan kita dengan orang yang tersayang. Tapi kesilapan hari ini adalah kita tolak orang sayang, kita cari orang yang jauh. Itu silap. Jadi apa yang perlu dibuat adalah kena ada disiplin diri. Maksud sekarang ni sebagai contoh, kalau kau dah sibuk kat pejabat, balik sampai rumah, kena peruntukkan masa untuk family, dengan pegang handphone je. Ini kadang handphone masuk bilik air, bawa handphone. Jadi kena disiplin diri sebab apa? Kena faham tanggungjawab utama, aku ada isteri, aku ada suami, aku ada anak-anak, kena tumpu kepada isteri dan anak dulu. Bukan duk kira cari orang yang orang kata gajah kat sebelah laut dicarinya kan. Jadi kan jadi itu jadi menjadi masalah. Tahu gajah tu bala. Jadinya kena ada disiplin masa. Maksudnya untukkan dulu masa kepada keluarga. Kok sibuk macam sibuklah memang kerja makan pegang handphone. Kena peruntukkan dulu. Kok balik buat rumah pun pukul 10 lebih tu barulah buat kerja. Maksud sekarang ni utamakan keluarga bila ada di rumah. Kemudian pula yang kedua, jangan cuba-cuba nak suka-suka pula lah. Dan paling penting juga yang isteri sana kat luar kena faham. Lelaki, kebanyakan lelaki itu mudah disentuh hati berbanding fizikal. Sebab itu isteri kena prihatin. Isteri jugalah kena buat. Sebab kita ada rahim. Dalam diri kita ni ada rahim. Organ jadi simbolik pada banyaknya kasih sayang. Maka kita nak kerja lebih sikit. Jadi sebab apa satu lagi? Kita tak ada kahwin ramai. Lelaki dia rasa dia boleh kahwin ramai. Lelaki dia rasa dia boleh kahwin ramai sebab tu dia boleh curang. Dia boleh berani nak curang. Jadi kita ni kena pastikan cuba usahakan agar suami pada kita saja. Antaranya cuba dekatkan hati suami pada kita. Paling penting tunjuk prihatin. Sebagai contoh, suami pergi kerja pagi-pagi kan. Dah pergi kerja dah ni. Kita pun tunggulah suami tak call. Tak payah tunggu, kita yang hantar mesej WhatsApp. Jangan call. Sebab kalau call sekejap lagi kot dia tengah busy tak jawab call, kita marah. Lepas tu hantar mesej WhatsApp pula. Jangan tanya abang dah sampai ke, jangan. Moga Allah mudahkan segala urusan abang. Dia baca kan, sejuk hati. Tanya kan tadi tak balas, kita pasal hati. Bila buat apa tu betul? Kenapa tak balas? Kenapa diam tapi tak balas? Itu yang nak kenalah tu. Jadi bila dia baca doa-doa dia rasa macam sedap hati. Sebab apa? Pak sedar ada kes si isteri yang komen suami dia nak kahwin lain. Tanya dengan suami kenapa nak kahwin ni, suami dia mengaku ni. Dia kata isteri saya tak ambil berat pasal makan minum saya. Isteri dia tepuk meja marah. Kenapa? Saya bangun pukul 4:30 pagi. Masak untuk breakfast, masak untuk anak pergi sekolah, masak untuk suami pergi kerja bawa bekal. Maksud sekarang ni suami pergi kerja, bawa bekal isteri masak. Tapi dia tak nampak bekal tu sebab apa? Kat pejabat tu dia suruh tanya, "Cik dah makan?" Itu yang bagi dia. Jadi isteri kena lebih sikit advance untuk menamatkan hati suami. Tambat hati, nak kunci hati tu. Padlock letaknya. Jadi Lufia sendiri macam mana dalam tempoh perkahwinan 2 tahun lebih ni, macam mana sering menyuburkan apa ni, keserasian dalam rumah tangga, kecantikan dalam rumah tangga Lufia sendiri? Macam mana tu? Kita kena kenal pasangan kita tu macam mana. Apa yang dia suka. Okay. Kalau dia suka kita puji dia, kita pujilah dia. Ayah, handsome macam Superman. Dia suka. So, ada tapi dia. Oh, dia menyengih dia. Ataupun, ini apa yang saya belajar juga daripada orang-orang yang lebih berpengalaman. Okay. Kan, orang apa pun, lelaki ni dia suka pujian, dia suka kita memang take care of him lebih. Sebenarnya kita masa kita jadi isteri ni, kita ingat suami yang akan lebih care pasal kita kan. Tapi sebenarnya kita yang kena usaha lebih lah dengan tanya dia, call dia ke apa ke kan. Dia dah terbalik tau sebenarnya. Ni realiti kehidupan lepas dah jadi suami isteri kan. Dia sebelum kahwin memang laki yang akan extra lebih. Baby gitu kan. Makan dah apa. Tapi lepas kahwin tu suami isteri lagipun dia dapat pahala. Jadi kita kena tepikan rasa ego kita lah. Pada Lufia lah. Dan kalau kita ada masalah ke apa ke, kita kena banyak berbincang. Dan jangan masuk emosi lah. Kalau boleh kita keluar daripada rumah. Macam kita pergi holiday ataupun kita pergi makan sedap sebab kita suka makan. Benda macam tu lah untuk happykan kita balik. Masing-masing pasangan suka, raikan pasangan kita. Tak ada rumah tangga. Apa yang tips yang doktor lakukan lah untuk bagikan isteri? Apa yang happy? Selalunya kita orang selalu pergi makan tempat-tempat romantik. Kita buat macam sebelum kita kahwin. So di situ kita mengimbangi kenangan lepas yang manis-manis. So di situ kita, kenangan tu sentiasa fresh di dalam ingatan. So itu cara saya mengekalkan perasaan cinta. Saling cinta macam tu. Benda-benda masa bercinta. Kita bukan main lagi upload di Instagram. Kalau ni suik sangat ni, sama sangat ni Zura. Tak semestinya sampai kita kena melancong sampai ke Pulau Maldives ke Brazil habis ke $20,000. Tak perlu. Pergi ke Kelantan pun tak apa. Kita makan bodoh. Saya rasa memang kalau kita dah berumah tangga ni, dah usia perkahwinan dah menginjak usia ni, memang kita perlukan recharge pasangan kita. Ini 2 tahun. Okey, saya lah 8 tahun. Zura berapa? 11 tahun. Kita yang dah bertahun-tahun ni macam mana nak buat recharge? Acananya kita jangan rasa macam aku kahwin dah lama, rasa macam baru je kahwin. Sebab tu kalau tanya orang berapa tahun dah kahwin? Baru 11 tahun. Alhamdulillah. Maksudnya memang ada rasa macam best. Kadang-kadang berapa kahwin? Dah setahun dah. Wish tu lain dah punyanya. Jadi maksudnya sekarang ni recharge itu penting. Sebab apa? Ramai orang yang tak buat bab recharge. Sebab dia rasa macam percintaan itu seolah-olah berakhir di tangga pelamin. Dah ada sekat nikah, dah tak bercinta lagi. Dah buat benda-benda lain je. Ya, saya kau tolong jawab. Jadi itu silap. Sebenarnya kita kena sentiasa bercinta. Love till jannah. Kan? Sentiasa bercinta. Masuk sekarang ni, kalian faham pula. Cinta itu maksudnya ada memberi dan ada menerima. Kalau contoh kita bagi sayang pada pasangan, pasangan pun kasih sayang pada kita juga. Bagi perhatian, kita dapat perhatian. Bagi penghargaan, dapat penghargaan juga. Jadi bila ada kasih sayang tu, maka akan eratlah kasih sayang sampai ke syurga, insya-Allah. Kita nak tahu tips kemaruknya bercinta. Suami isteri pasangan yang dalam kahwin ni, nak suburkan balik. Yang baru kahwin ni under 5 years old, 5 years old. Okeylah 5 years. Okey. Atas ni macam mana kan? Ya, kita nak tahu tips-tips kebahagiaan rumah tangga. Acik tengok ni sekarang, aku ni dah 2 tahun. Insya-Allah. Kembali lagi selepas ini, kita tahu macam mana cara yang terbaik. Okey, kesetiaanku dicurangi suami. Jadi sebagai kita nak apa tu, kita dah buka, kita dah discuss, tapi kita nak menutup itu kan. Jadi apa sebenarnya yang perlu kita lakukan sebagai suami, sebagai seorang isteri, terutama bagi mereka yang dah lama berkahwin, yang anak-anak pun dah besar, yang merasakan bahawa aku dah jalankan tanggungjawab aku. Kau buat tanggungjawab engkau. Jadi tak ada rasa lagi rasa kemanisan bercinta tu. Macam mana tu? Baik, dia kalau ikutkan sebenarnya kita kena faham dalam hikmah perkahwinan dah sebut, perkahwinan itu kena ada sakinah, mawadah, warahmah. Kena ada ketenangan, kena ada kasih sayang, kena ada rahmat daripada Allah. Dan untuk dapat matlamat tu, kena faham satu perkaranya, niat kahwin. Daripada mula sebelum kahwin, masa kahwin dan juga meneruskan kehidupan. Niatnya adalah aku nak bahagiakan pasangan aku. Kalau itu niatnya, maka si isteri akan cuba bahagiakan suami, suami pun akan bahagiakan isteri. Berusaha bersama-sama hingga ke akhir hayat. Okay. Itu pertama. Yang kedua, kena faham menjadi suami atau isteri itu tanggungjawab. Tanggungjawab untuk melaksanakan apa yang syariat tentukan. Ada bab tanggungjawab nafkahnya lah, tanggungjawab layanan yang baik lah. Dan untuk suami pula, bukan dengan fikir, nah aku bagi duit, kau jangan pudi aku. Tak boleh. Sebab isteri ada perasaan. I tak suka suami yang macam, oh I'm the breadwinner. Okay, dia bawa rezeki balik ke rumah. You follow je lah apa yang ni kan. Tak ada. Rezeki bukan di tangan suami. Kau jangan hari ni kau boleh bagi bini kau banyak duit. Esok kalau tak Allah nak tarik sekejap je. Dan isteri kena faham, rezeki bukan dengan suami, rezeki pada Allah. Kena yakin dengan tu. Dan berbalik pada tadi isunya sekarang ni, suami memang ketua keluarga. Tapi dalam Quran dah sebut, dalam hadis dah sebut, Rasulullah kata lelaki yang baik adalah lelaki yang melayan isterinya dengan baik, termasuk tidak menganiayai isteri. Jadinya dalam keadaan untuk melakukan hubungan antara suami dan isteri, kena ambil kira bukan semata-mata lampias hak suami kena peduli tolak tepi. Tak. Dan isteri pula kena ambil kira juga dalam kita melaksanakan hubungan suami isteri ini, kena faham masing-masing ada tujuan. Jadi isteri macam sebut tadi, jangan rasa macam alah aku kan isteri, aku dulu dimanja-manja kan, sekarang ni kenapa tak manja macam yang Lufia sebut tadi. Itu realiti sebelum kahwin dan kebanyakan lelaki memang buat begitu. Itu fitrah. Jadi kalau contoh katakanlah dulu kata baby. Jadi sekarang dia ada babynya. Sekarang ada baby dah satu kan. Ada lagi kalau dulu sayang, sekarang dah belakangnya yang. Yang penting belum melayang Lufia. Yang penting belum melayang. Sebab tu kalau ikut sekarang kita kena faham, itu realiti fitrah lelaki. Sebab dia rasa dulu dia nak fokus satu perkara dapat kita. Jadi sekarang ni isteri kita dah kuat, kita kena usahakan untuk tambat. Macam sebut tadi, sentuh hati, bukan sentuh fizikal. Sebab kalau sentuh fizikal pun hati dia lain jadi payah. Jadi nak usaha sentuh hati tu, komunikasi kena upgrade. Bercakap yang lembut-lembut, yang baik-baik. Pucuk cerita orang kata, orang bercinta lah balik. Sebab ramai orang ini, Allah, makcik dah tua, dah pegang-pegang apa kan. Apa lu dah lalu contoh hak panggilan pula dulu yang sayang kan, sebab tak melayang. Kalau contoh orang Kedah kan, mula-mula kahwin kan, abang ada anak Pok Hang, ada cucu Tok Wan Hang. Ini yang kadang-kadang membuatkan hubungan jadi jauh, sebab panggilan romantik tu dah hilang. Jadi kekalkan panggilan romantik, sebab panggilan tu adalah satu cara untuk merambat kasih sayang. Itu satu perkara. Sebab ya, dan untuk mereka yang warga emas ni lah kot kan, katakan macam kita ni kata warga apa Allah Taala. Hampir ke sana. Tak suruh diri lagi tu. Masih lagi muda. Dia bercinta lagi kan. Baik. Yang paling penting sekarang ni, hubungan suami isteri, contoh perkahwinan tu menjangka usia lebih 30 tahun pun, elakkan daripada tidur berasingan. Dan kalau contoh ada anak pun, jangan tak nak tengah-tengah. Dia dah lena tu, ubah lebur katil dia. Biar tidur tu senyum, pegang suami isteri kan. Sebab tak boleh. Benda tu memang kita nampak mula-mula kecil, tapi makin lama akan jadi besar. Sebab sentuhan suami isteri tu penting. Kau anak tertengah, buat tiga tertengah tu pula, memang katil besar. Sambung lagi, sentuh benda. Sentuhnya benda. Memanglah kadang-kadang sentuhnya bila nak bersama lah, habis tu kau nak suami isteri bersama saja. Tak, hubungan suami isteri adalah hubungan sepanjang masa. Even Aisyah pernah cerita, Rasulullah pesan suruh dia selak kain sampai nampak peha. Rasulullah tidur kat pangkal peha. Nak cerita Rasulullah membelai isteri bukan semata-mata untuk seksual, tapi sepanjang masa. Kita buat bermesra kan. Saya suka bila Puan Senang kata mula yang patu ayang pak. Ni oi pun ada. Oi. Itu kena elak. Itu memang kena elak. Okey, bagi Lufia dan juga suami, macam mana agaknya mungkin ada tips kebahagiaan lah nak dikongsikan yang digunakan tadi gambar bersemut-semut tadi. Manis sangat. Romantik tu. Macam mana? Yelah, masih kira 2 tahun lebih ni masih baru sebenarnya. Banyak lagi kami perlu belajar. Tapi penting ni, dia baru sebab dia macam sponge kan. Dia kena serap banyak. Jadi kita sebenarnya kena banyak serap lagi lah benda-benda yang positif. Macam yang Kak Su tadi cakap, sentuhan tu sangat penting sebenarnya untuk mendekatkan hati kita. Lepas tu tips kami ialah kami solat berjemaah. Sungguh bagus. Itu dia. Itu tak sayang. Alhamdulillah, terawih dapat sesuatu. Ada sesuatu nak katakan. Subuh kalau ada masa. Sebab kita Sebab actually saya kerja jauh kan. So weekday selalunya saya akan duduk di Negeri Sembilan lah. Okay. Dan manakala dia di Shah Alam. So weekend tu kita orang ada masa, so kita akan lakukan aktiviti bersama lah. Sebab long distance relationship lah. Jadi macam mana? Ah, tu tak bagus. Itu soalan dah hujung-hujung orang tanya. Dah hujung-hujung orang tanya. Jadi macam mana tu kalau dah long distance tu? Saya cakap dengan dia, dia kena selalu message. Kalau ataupun kalau saya... Kalau dia setiap free, 5 jam 5 jam saya cakap. Setiap ada. Sebab saya dapat info. Kita kena 5 jam so that kita rasa safe sebenarnya. Perempuan ni akan rasa secure. Lepas tu bila kita ni kita tak fikirlah benda kamu kan. Betul tak? Betul. Tapi kepercayaan pun kena ada. Kepercayaan kena ada, komunikasi kena kadang-kadang Lufia pun cakap dengan suami macam tanyalah banyak sikit ataupun ataupun macam ni video call ke apa ke. So, hati ni sepatah aje kan. Sepatah-sepatah je buatkan kita rasa macam kenapa macam tak ada spark. Jangan senyaplah. Maknanya kita mesti cakap kat diri sendiri jelah tu. Sebab komunikasi yang baik itu perlu dalam hubungan. Betul. Dan yang penting pasti untuk macam kami hubungan jauh ni adalah pentingnya kepercayaan di antara satu sama lain. Sebab bila duduk jauhan ni kalau senyap terus itu bahaya juga. Tak communicate shadow, so akan membuatkan pihak mungkin si isteri akan memikirkan benda yang bukan-bukan. Sebab bila isteri kan, terutamanya yang seluruh rumah tangga, dia berada di rumah kalau dengan suami. Lagi satu, kalau ada pergaduhan, jangan dipanjangkan. Meaning lelaki atau perempuan, kalau boleh lelaki lah. Sebab lelaki ni dia punya aura lebih kuat tau. Macam dia ketua keluarga kan. Jadi kalau dia yang cakap dulu, macam okeylah sayang, I minta maaf. Walaupun benda tu bukan salah sebenarnya. Bukan salah dia pun. Bukan salah dia pun. Misalnya lah kan, dia bukan salah dia pun. Kalau dia cakap, hati perempuan ni lagi lembut. Dia cepat melt. Dia cepat sangat melt. Dia akan... Walaupun bukan salah dia. Walaupun kadang-kadang dia sedar, oh okey salah dia kan. Tapi bila lelaki yang macam tu, dia akan rasa macam... Oh, lepas ni aku akan buat lebih baik. Betul, betul. Dan saya rasa, keduanya saya rasa kejujuran. Itu juga penting lah. Kejujuran, komunikasi, seringkali update pasangan masing-masing. Itu paling besar sekali. Okey, mungkin sedikit ujung-ujung segmen ni, rumusan hasil perbincangan kita, Puan Suzana. Yang sedikit ni. Kita dah faham dah semua tadi, dah banyak cerita dah, pasal tanggungjawab semua. Cuma satu saja yang paling penting, doa. Dulu sebelum kahwin, Ya Allah aku sayang dia, Ya Allah. Kenapa tak lepas kahwin, Ya Allah Tuhanku kekalkan kasih sayang suami aku pada aku, isteri aku pada aku, dan tutup pintu hati suami aku daripada suka perempuan lain. Tak salah, doa tu boleh buat. Banyak sikit perempuan je doa tu, tak bagi kanan sangat. Tak ada. Terima kasih kita ucapkan kepada Puan Suzana, Lufia dan suami bersama-sama kami berbicara tentang topik curang ni. Yang pentingnya kita mendapat sedikit input yang berguna dalam melayari bahtera perkahwinan kita. InsyaAllah. InsyaAllah, amin. Sebulan Ramadan ni. Okeylah, kita jumpa esok bersama dengan Zura dan Asraya. InsyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye. Jumpa lagi. Memenuhi inspirasi, mendaki impian, cita-cita, cinta, berkongsi realiti kehidupan bersama.